Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Setelah sebulan menyambut Ramadan, kini menjelma Syawal yang mulia. Aidilfitri berbahang gembira. Hari raya bukan sekadar berpakaian cantik. Ia merupakan hari meraikan kejayaan kita melaksanakan ibadah puasa dan amalan. Sambil kita bahagia raya, jangan dilupa insan yang tiada. Kirimkan doa buat mereka di sana. Bermaaf-maaflah sesama kita kerana ia amalan mulia. Mari kita cipta kenangan terindah bersama keluarga tersayang dan rakan-rakan. Kenangan tak sebatas semata. Semoga Aidilfitri tahun ini memberi makna terindah buat kita semua. Assalamualaikum. Bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Yang di-Pertuan Agong setelah diperkenankan oleh Duli Yang Maha Raja-Raja bahawa dengan ini saya mengisytiharkan tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri dalam Malaysia jatuh pada... Dah. Boleh. Kita kaya dah. Habis kelupin sepungan buah lah. Dah. Ramadan mula berlalu, raya menjelang tiba. Sebulan berhari raya buat semua umat manusia. Tawa yang gembira, sebulan ibadah. Kini Syawal yang kita rayakan. Raya. Semua bottom memang hot. Everybody on IG. Double tap that little white heart.